Sekarang jom kita tengok kisah sang kancil bersama rakan-rakan rimbanya. Tolonglah harimau. Kau je yang boleh lawan dia. Ada banyak kisah yang menarik dan juga pengajaran yang boleh dipelajari. Aku janji takkan pandang rendah pada kamu semua lagi. Ayuh saksikan segalanya dalam Pada Zaman Dahulu setiap Sabtu dan Ahad 7.30 malam di Bananana TV 9. Pada Zaman Dahulu.